Tidak pernah berniat mahu menyarung jersey Kelantan. Itu penjelasan bekas penyerang skuad Harimau Muda A, Muhammad Faiz Janial, yang menegaskan tidak pernah menandatangani sebarang kontrak dengan Red Warriors. Faiz menegaskan bahawa dia telah menandatangani kontrak bersama pasukan Fayda United untuk tempoh setahun dan kontrak itu diikat selepas mendapat surat pelepasan bertarikh 1 Disember daripada Persatuan Bola Sepak Malaysia. Kata dianya, dia nak saya sign 3 tahun. Lepas tu dia we loan ke Fayda setahun. Lepas tu 2 tahun tu duduk dengan dia lah, gitulah. Tapi saya tak ada sign kontrak ke apa-apa lagi lah. Nak bicara dulu lah pasal ni. Faiz kini menjadikan kes Gary Steven Robert sebagai rujukan dan percaya dia harus diberi hak untuk beraksi dengan Fayda kerana sudah menjadi ejen bebas sebaik dilepaskan oleh FAM pada tarikh 1 Disember ini. Malah Faiz yang mengakui sudah bertemu dengan Presiden Persatuan Bola Sepak Kelantan Tan Sri Anwar Musa turut menolak cadangan mengikat kontrak dengan Red Warriors dan kemudiannya dipinjamkan kepada Fayda United. Kalau bagi saya lah, saya nak main sebagai tetak lah, kontrak tetak lah. Dia tak ada loan-loan lah. Kenapa Faiz tak nak loan-loan? Sebab loan ni tak ada bunyi pasal loan-loan ni. Dia kontrak tetap lah loan ni. Banyak orang ganggu sebab saya nak tupu training pun tak boleh. Orang turut telefon gini, tanya gini. Lepas tu family saya pula gini. Dia risau lah. Kiranya kalau boleh settle secepat mungkin lah. Pengurusan Fayda United bagaimanapun tidak rela membiarkan dilema Faiz terus berlarutan dan sedia mengadakan perbincangan lanjut dengan pemain itu pada Rabu.